oven ni saya bagi nama dia wood fire oven at home. Eh nak kena something yang Italian sikit lah kan. Actually eh, nama anak apa ada dekat dekat lah. so saya ambil Adela oven so. Eh, nama saya Wira bin Yusof. Asalnya daripada Felda Ijuk selama Perak background saya itulah, saya pergi ke sekolah penuh dekat Kim Tajam sekolah Tun Seksyen Syahuddin daripada da, tingkatan 1 sampai tingkatan 5 lah kat situ lepas daripada tu saya dapat tawaran daripada Mara untuk ke US saya study aerospace engineering dekat University of Minnesota tu. 4 tahun lah kerja sekejap sebagai engineer uh, tapi lepas tu saya so buat IT consulting lah saya ni memang minat bab-bab DIY ni sebenarnya Uh, so, background engineering, ada minat dalam DIY, macam-macam benda lah saya buat sebenarnya. dan segi design pun, saya memang minat design juga. So, saya memang uh, buat 3D modelling untuk macam-macam benda lah. Sangkut sampai sekarang ni lah uh, adalah oven ni. Mula-mula saya buat oven ni, saya bagi nama dia Wood Fire Oven at Home. Tapi lepas after a while, bila saya nak buatkan ni sebagai bisnes, saya fikir eh nak kena something yang Italian sikit lah kan. Cari-cari-cari nama, last-last Nama anak sebenarnya Adeline. Nama anak apa ada dekat-dekat lah. Saya ambil Adela Oven. And Oven ni pun basically uh, kita mulakan dengan 3D modeling juga. Macam kita ada banyak model. So tiap-tiap model yang kita nak buat tu kita kena buat dengan 3D modeling Lepas tu kita kena make sure tiap-tiap parts tu dia very precise, uh, millimeter precision. Supaya kalau macam contohnya yang Adela Oven tu, skru dia nak masuk tu kalau dia lari sikit ah nanti skru tu tak boleh masuk lah 2008 2009 macam tu aa, saya buat macam small pizza party lah panggil kawan-kawan kita nak buat makan-makan so bagi saya oh okey pizza ni macam menarik so saya try lah waktu tu makan tu memang boleh lah ha? tapi apsal tak berapa menarik dia punya color ni semua kan waktu tu YouTube pun kurang lagi start daripada tu saya dah dreaming lah nak buat uh, wood fire oven ni kat rumah Untuk kita buat pizza dough, mula-mula kita gunakan biga. Biga ni ialah pre-ferment yang kita dah prepare beforehand. Lebih kurang dalam 12 ke 24 jam. Kita ada tepung. Sini kita ada uh, yeast. Uh, kita ada salt. Dan juga kita ada air. Air ni kita dah campur dengan ais sekali lah kita nak supaya final temperature after kita dah mix lebih kurang dalam 22-23 degree supaya kita boleh dapat that, that fermentation yang agak stabil now kita akan start masuk lah so first thing kita akan masuk ialah biga ni lepas tu kita akan masukkan kita punya tepung masukkan half je dulu kita akan masukkan kita punya air bagi dia hydrate dulu dia punya biga ni and kita start on low speed dulu dia lebih kurang dalam 20-30 minit macam tu lah in total dia dah termix tu kita tambah lagi tepung dia kalau kita banyak betul macam dah almost the capacity of the mixer itu yang kita kena stagger the ha, tepung tu lah masukkan pelan-pelan untuk 1 kilo tepung kita boleh buat lebih kurang enam ke 6 ke 6.5 biji pizza The function kita tambah air sikit demi sikit ni untuk supaya tepung kita dapat absorb air tu Uh, slowly sebab apa kita nak buat ni quite high lah dia punya hydration kalau sekarang ni kita nak buat ni ialah 70% hydration lepas tu dia bentuk dia gluten sikit nanti kita tambah lagi air sikit dia bentuk lagi dia gluten tu itu uh, sebabnya kalau untuk high hydration pizza kita memang kena pakai spiral mixer macam ni yang ada bar kat tengah-tengah dia ni yang dia spiral tu. kalau kita pakai yang biasa tu saya rasa kurang sesuai untuk Lower hydration boleh tapi untuk high hydration dia jadi susah sikit. So now saya nak tambahkan uh, yeast ni. So sekarang ni uh, bahan semua kita dah masuk. Jadi kita nak tunggu dia uh, sebati dan kita nak tunggu dough ni ready lah. Untuk kita measure the temperature, ada a few ways lah. One of it is guna infrared thermometer macam gini. Just check the temperature. So ataupun kalau kita nak lebih accurate lagi, temperature dalam dia kita buka dan kita cucuk internal temperature of the dough Okay, now dia dah sampai 22 uh, and dough dia kalau kita tengok pun dia dah smooth lah kita boleh angkat dia letak atas table kita bulatkan dia sikit lepas tu kita rehatkan dia sekejap texture dia sekarang ni dia dah uh, jadi quite strong lah uh, daripada awal tadi sebab dia punya gluten formation tu dah ada ada kita boleh tarik-tarik dia pun uh, kalau kita nak tarik dia and ada juga orang suka jenis kita dia nak macam tarik nampakkan gluten dia tu uh, strong boleh kita tarikkan lebih lagi pun boleh bagi saya kalau kita dah dapat rasa uh, dia punya strength dah macam ini maksudnya dah okey lah tu uh, so tangan kita akan melekat kalau uh, tak letak apa-apa jadi selalunya kita boleh tak sama ada air ataupun olive oil lah bagi dia tak mekan. sebab kita dah pakai biga uh, fermentation ni tak payah begitu lama uh, kalau macam ni dalam 2 jam kita dah start boleh pakai sebab kita dah pre-ferment dia dulu mula-mula memang saya buat buat sendiri lepas tu tengok-tengok YouTube kan ha, belajar daripada chef-chef yang lain kat Malaysia ni bila saya hantar oven kat diorang saya pun belajar tapi saya pun ada juga pergi ke Naples untuk untuk belajar ha, buat pizza ni ha, waktu saya pergi tengok macam mana scene pizza saya pergi daripada atas Itali sampai pusing sampai ke bawah nak ha, tengok macam mana pizza dekat Itali ni tapi yang dekat Naples ni lah yang saya rasa memang betul-betul sedap lah tempat-tempat yang berbeza tu dia ada specialty dia sendiri lah dari segi experience memang kita nampak dia orang ni memang very very passionate lah they are very technical about their pizza sebenarnya ha, kalau yang AVPN tu association yang promote and protect Neapolitan pizza tu dia memang ada bagi manual. Macam contoh tepung Setiap-setiap tepung yang dia orang keluarkan daripada Itali, tepung 00 contohnya, dia ada dia punya own technical uh, characteristics yang sesuai dengan uh, nak buat Neapolitan pizza ni. Macam social media sekarang ni, dia lebih kepada contemporary Neapolitan pizza which is yang uh, dia punya crust tu kembung-kembung kat tepi tu kan. Uh, tapi yang apa yang dia orang belajar kat sana is more traditional yang pula pizza. Teknik-teknik yang sekarang ni ramai kita tengok orang buat even Italian pun dah berbeza daripada uh, traditional uh, punya style lah. Ini basically macam like a family business lah. Uh, me, my wife, my brother-in-law and ada kawan-kawan yang tolong. Kita as a small uh, business, kita buat. Ada workshop dekat uh, bawah tu. Kita belum lagi fikir untuk besarkan lebih daripada yang inilah. Buat masa sekarang lah. Waktu tu memang demand ni tak berapa banyak. Lebih kurang macam setahun tu saya rasa dalam 3-4 biji lah kot orang minta saya buat. Buat suka-suka. Really purely just as hobby. So macam saya cakap tadi Mula-mula saya buat pizza dulu Lepas pada buat pizza tu Saya cakap eh nak buat oven lah kan? Nak bagi cantik lagi pizza ni So first saya buat oven tu aa, Ada dua atau tiga version lah yang saya try aa, Kita letakkan pizza stone kat situ Kita letak kayu, kita masak Jadilah juga sikit kan Lepas pada tu aa, saya redesign balik aa, Nak buat yang permanent pula lah kan So permanent tu memang saya ada buat kat rumah lama Susun pakai batu, pakai konkrit apa semua Cari selection of material Sebab ada juga material-material yang kita nak tapi tak ada Sebab saya ada background engineering Jadi saya dapat pilih satu material yang sesuai Untuk aa, ganti material yang sepatutnya tu Lepas saya dah buat tu Saya post saja suka-suka lah dekat Facebook Dekat layak forum waktu tu Ramai pula sambutan waktu tu kan Saya tak tahu pun Kata ada market for this And From there itulah yang uh, Ramai orang Start contact saya kata uh, Tolonglah buat untuk kita lang. Tapi mula-mula -mula saya cakap Eh saya tak buat bisnes macam ni kan Saya buat suka-suka je My first customer tu dulu Dekat Tropicana Tak apa bang Saya bayar dulu Abang buat je Berapa lama abang nak ambil Masa abang buat lah Mula tu ambil masa lama jugalah And Uh, saya charge pun saya charge cost dia waktu tu sebab saya suka-suka kan Alhamdulillah jadi saya kena belajar welding Saya kena belajar nak beli besi yang uh, betul, ketebalan yang betul, ketahanan yang betul Macam mana nak beli caster wheel kita kan mula-mula ingat senang Eh letak je lah tayar kan Nak dapatkan tayar yang sesuai ni macam-macam lah Saya try try cari lalas dapat juga caster wheel Even caster wheel ni pun macam-macam jenis lah Tiap-tiap satu item tu kita nampak bila orang design tu cakap Oh senang je dah dapat macam ni kan Ah ha, ni. Tapi the journey to arrive to there tu sebenarnya panjang Okay, so ni design yang pertama yang kita buat Dia, dia punya size ni Ialah sesuai untuk satu ke dua biji aa, pizza lah aa, Ketahanan dia tu tinggi Dia tidak kompleks So jarang lah dia nak ada masalah Dari segi aa, suhu, temperature semua Dia boleh still meet temperature sama macam aa, yang daripada Itali ni aa, Cuma dia Uh, orang kata apa kecil sikit lah saiz dia kita boleh juga masak dengan kayu api letak kat tepi so kadang-kadang some people prefer nak pakai kayu api so boleh boleh letak juga kayu api dalam tu uh, dia ada tayar ni kan semua semua ada tayar yang besar dengan yang kecil pun ada tayar jadi kita boleh tolak je lah oven ni kita dah hantar satu Malaysia memang uh, Sabah Sarawak pun dah hantar Perlis, Kelantan, Terengganu all the states at least akan ada dua atau tiga dah lah saya rasa paling banyak memang oven ni lah sebab oven ni dia sesuai untuk kafe, small kafe, small restaurant. Dia juga sesuai untuk orang buat kat rumah. Ha, macam ha, banyak juga customer-customer yang beli ni just untuk kat rumah aja. Yang ini kita boleh masak tanpa kayu api, tanpa gas. Maksudnya kita masak guna residual heat kita panggil. Selepas oven tu dah panas, semua kita dah masak pizza siap-siap, off our gas, tarik kayu api keluar. Batu tu masih simpan haba lagi. So dia slowly akan release the heat. Kita boleh juga buat dekat tempat customer tapi yang tu akan ambil masa dan kos sikit lah exterior dia sebenarnya customer boleh redesign sendiri batu-batu mozek apa dia letak dekat luar nak bagi jalan lebih cantik kan boleh itu, itu tak ada masalah <muluh> So oven ni ialah oven yang paling besar kita ada diameter dia, saiz dalam aa, 1 meter boleh masak lebih kurang dalam 4 ke 5 biji pizza base configuration dia, just pakai kayu api maksudnya kita ada fit dengan any kind of burner other configuration ialah kita boleh pasang burner-burner burner yang berbeza maksudnya gas burner ni aa, ada yang daripada Itali, ada yang daripada China ada yang daripada Malaysia customer punya kesesuaian lah dari segi harga of course daripada Malaysia yang paling murah China and second the third one most expensive will be the Italian one lah Macam yang kita pasang kat sini ni memang benda daripada Itali. Ini uh, Avanzini ni burner. Uh, yang ini tidak ada uh, thermometer controller. Kalau yang paling advance sekali dia ada temperature controller. Lah. Maksudnya kita set dia dekat one temperature and then dia akan maintain that temperature. Dari segi design dia memang traditionally uh, design dia memang bentuk dome. Ketinggian dome, bukaan uh, muka depan, uh, lantai dia dekat mana letak burner apa semua tu itu yang membezakan satu oven dan oven yang lainlah. Itu juga boleh menyebabkan uh, temperature variation dia dekat mana kan? Uh, sama ada uh, oven ni cukup panas tak cukup panas. Itu yang kita kena optimiskan untuk dapatkan satu oven yang boleh maintain the temperature without needing too much fuel ataupun gas. So anggaran dia lebih kurang 20 lebih lah. Uh, harga dia yang uh, basic punya yang tak ada uh, burner burner tu like I said dia banyak pilihan ada kalau yang daripada Itali ni memang mahal lah kan? kalau macam simple macam ni pun dah dekat RM7,000-8,000 sebab dia nak shipping lagi apa semua kan uh, kalau yang sampai dengan thermometer controller temperature controller apa semua ni lebih mahal lah boleh jadi berbelah-belah ribu just for the burner alone kita punya harga memang jauh lebih rendah lah actually uh, the price point yang oven tengah ni still rather high kalau untuk macam casual enthusiast untuk pizza ni kan jadi saya pun uh, start design yang paling kecil ni ini kita punya adalah portable oven so portable oven ni kita launch daripada 2021 that was our first model Aw first model dulu dia ada uh, dua color, color ini dengan warna orange. Uh, tapi satu yang kita tambah uh, penambahbaikan kita untuk oven ni ialah kaki dia ni sekarang kita boleh uh, lipat lah. Uh, kita ada lock dekat sini. Kita boleh uh, lipat dia supaya dia uh, senang untuk storage dan senang juga untuk customer bawa kalau nak pergi uh, jalan ke nak pergi mana-mana camping ke, apalah yang ini saiz dia batu ni lah 16 16 inci. So kita boleh buat pizza maksimum dalam 14 inci macam tu lah untuk kita senang pusing dia. tapi macam kalau banding dengan yang tadi lain-lain tu space dia agak limited lah kalau compare yang tu kan it's not necessarily problem sebab masak dia sama je masa memang agak lama lah untuk design ni daripada awal inception prototype selection of material selection of apa parts dan gas burner dia pula kita nak pakai yang jenis macam mana memang banyak consideration dia dia mix of stainless steel and batu so maksudnya kalau oven ni kurang sesuai untuk masak guna residual heat lah itu uh, dia punya perbezaan lah dengan oven yang yang tadi tu uh, ini memang fully gas ini sesuai untuk masak pizza je kalau nak masak benda-benda lain pun kita kena tune the temperature down by quite a bit more bawah ni pun stainless steel and ada insulation layer Lepas tu, atas insulation layer tu baru kita letak batu yang kita nak masak ni lah. Kita kena release the safety lock untuk kita uh, lipat dia. Okay. Dia punya uh, gas hose, gas regulator, uh, dengan uh, gas lighter tu semua kita masuk. Tapi aksesori macam transfer peel, turning peel, dan infrared thermometer, dan juga pizza cutter, uh, itu dalam aksesori package lah yang tu kita totalkan semua jadi 3450 macam itulah fins 2021 macam itulah yang uh, buat pizza class ni and kita try to do once or twice every month macam tu. Bila saya dah buka Instagram, buka Facebook, ramai pula orang yang minta kata, "Eh bang, buatlah uh, kelas pizza. Kita pun nak belajar juga kan." ataupun orang cakap, kita nak beli oven tapi kita tak pandai buat pizza." Macam mana tu kan. ataupun kita memang minat sangat ni, nak nak buat pizza ni tapi tak pandai. Mungkin satu idea yang bagus juga. Setakat pada tu memang ramailah yang datang tu macam-macam uh, jenis orang, ada yang memang nak buat bisnes, ada yang uh, nak suka-suka kat rumah, ada yang orang kata apa just nak have fun buat weekend activity, ada yang bawa date untuk uh, buat aktiviti on the weekend. Ramai. Uh, memang memang ramailah. And demand tu sentiasa ada jadi saya saya teruskan jugalah sebab untuk belajar pizza ni ramai yang Even ada datang dari Indonesia, ada datang daripada Thailand, nak datang sini untuk belajar pizza dan semua kan. Jadi bila dia orang semangat macam tu, saya pun takkanlah kita tak semangat kan. So kita pun mesti kena semangat lebih lah kan. Selagi boleh saya buatlah. lah saya memang duk buat eksperimen juga Beli oven uh, daripada luar Kita tengok macam mana dia orang punya ni Ada some meet the expectation Some does not meet the expectation And then nak kena design the electric oven Of course it's different ball game dah tu kan uh, Memang saya ada some Sikit lah background right? electrical tapi Tidak sampai tahap tu lah tu, And then mungkin uh, Kita nak boleh buat kiosk ke kan Uh, ataupun package the whole thing uh, with the dough, with the oven with the whole learning kan kita boleh packagekan ke Okay, so sekarang kita nak buat pizza kita uh, ni dough kita dah ferment uh, daripada malam semalam Mula-mula kita akan ambil dulu dough ni Keluarkan daripada tray lah Keluarkan daripada tray Ini bukan uh, tepung yang sama macam kita buat pizza tu Ini dia panggil semolina Tepung ni guna dia untuk tidak melekatkan kita punya dough Dekat kita punya peel uh, Dan senang kita nak transfer nantilah Lepas, -lepas tu dan kita tolak dia ke tepi okay. So ini um, bergantung kepada kita punya style Atau kita punya kesukaan lah Berapa banyak tebal tepi tu yang kita nak tinggal tu sebenarnya. Kalau ada orang nak uh, uh, tepi tu tebal Dia tinggal banyak alah Kalau ada orang tak nak tepi tu tebal sangat Tolak lah habis sampai ke tepi eh. So itu kita punya own option lah basically Tapi yang pentingnya kita nak tolak uh, angin juga tepi sebenarnya. okay. Kalau macam ada yang kecil-kecil macam ni Kita boleh popkan dia Supaya dia tidak terbakar jadi hitam nanti lah After that kita boleh letak sos Okay sos ni uh, tomato dalam tin daripada Itali juga uh, kalau ikut dia punya preference kita nak pakai San Marzano Tomato lah base San Marzano Tomato ni mahal uh, and kadang-kadang customer kita tak tahu pun kita pakai San Marzano ke atau apa kan jadi ikut kita punya uh, cost dan harga pizza kita nak jual lah kalau kita boleh jual mahal Uh, kita boleh afford dasar no by all means lah kalau tidak kita pakai yang biasa pun boleh so ini cheese ini affiore uh, di latte daripada uh, Itali juga ni kita kita ambil uh, yang ini dia ada halal daripada Itali sebab dulu-dulu bila saya buka restoran dulu saya memang buat ah uh, fillet steak so uh, saya masih teringat lagi lah nak buat apa cheese steak ni so dia basically is just uh, rib eye uh, steak kita letak dengan caramelized onion dengan uh, capsicum lah Okay. Uh, ni again is the uh, semolina. Kita letak atas pil ni supaya dia tidak melekat lah. Uh, jadi senang kita nak transfer nanti masuk dalam oven tu. The shape dia dah berubah sikit. Jadi kita nak ubah balik shape dia supaya dia bulat. Supaya pizza kita nampak cantik sikit lah nanti. Okay. So kita masukkan dia punya pizza. Okay. One shot. Ni dia panggil turning peel. Yang tadi tu transfer peel. Okay. Kita biar dia naik sikit sekejap Lepas tu terus kita kena pusingkan dia ha, Masa kita ambil sekejap je Dalam 60 ke 90 saat Kalau oven tu lebih panas Dia lagi cepat lah So, kalau kita tengok pizza ni Tepi-tepi uh, dia, dia memang ada orang panggil macam leopard spots lah ni, uh, some bits of burn spots. Ada orang prefer, ada orang tak prefer. Ada orang bila nampak ni dia tahu oh over ni betul-betul panas. Ada orang cakap actually I don't like this. Memang ada uh, macam defects lah kan. And then tengah-tengah ni kita boleh nampak cheese dia ni tidak burn tidak terbakar lah. Kalau cheese murah kita pakai, dalam ni cepat jadi hitam. And then the rest is just uh, kita nampak dia punya sauce, kita nampak dia punya topping lah. So one other things yang kita boleh tambah ialah uh, kita boleh tambah ni pickle. Tak banyak kita tambah. Ada orang suka tambah banyak. Eh, kita kalau kita nak potong pun kita kalau boleh kita potong pakai uh, scissors. Bukan sebab apa, kalau kita cut biasa, tepi ni dia macam terkelepek sikit. Uh, so terkelepek tu rugilah. Kita dah usaha untuk naik dia gembung kan. Uh, so Yeah, potong kita just potong sini dulu atas dia and then kita kat dia So kalau kita nak tengok contoh yang ni kan dia ruang rongga-rongga udara macam ni yang kita nak sebab dalam dia just kosong sebab dia high hydration macam kita cakap tadi so kalau kita nak makan kita ambil dia basically macam ni kita kena pakai dua tangan lah ataupun kita ambil satu tangan yang ni kita flipkan dia macam ni supaya dia tidak ni dan bawah ni kita tengok dia bakar-bakar ni uh, this is what actually we're looking for uh, Menunjukkan oven tu memang betul, -betul panas lah uh, tapi preference juga ada setengah orang tak suka dia terlalu panas sangat macam ni ada setengah orang kalau terbakar sikit tu memang dia cakap tak cukup so it's all about your own uh, preference lah. okay so then kita je boleh makan kan? Ya, yep, saya rasa Cukup lah rasanya Everything has dia punya pro and cons Macam benda, uh, some saya ambil dari Itali, some saya ambil dari China Some saya ambil dari Malaysia Tapi kesesuaian setiap oven tu kita kena fikir price point kita kena fikir kan and then dia punya thermal capacity kita kena fikir maintenance kita kena fikir Dan lagi satu bila saya tengok oven oven yang kat luar pun saya pun fikir juga macam lokasi burner tu untuk adalah oven kan sama ada kat tepi atau kat belakang and then dia punya tempat nak adjust api tu sama ada kat belakang atau kat depan kebanyakan design saya tengok api kat belakang Lepas tu nak kontrol uh, api pun dekat belakang juga, jadi sebagai saya macam pelik lah, kenapa ya? aku nak pergi belakang tu nak tengok depan balik kan, macam tak cantik lah. Ya? Bila orang tengok final product, kadang-kadang orang macam take it for granted lah, ah oh, okey ya. senang je buat benda ni, tapi <laughs> banyak tu dia punya. Melainkan kalau kita, kita pun ada company besar, ada ramai orang boleh memikirkan pasal satu benda, dan lain cerita. Tapi kita kecil je, kita just ada a few people je. Limitation of material tu satu cabaran. Sebab apa kita dekat Malaysia ni is not as mature as diorang orang dekat luar negara. Luar negara Parts-parts untuk nak buat oven ni macam senang je Dia orang nak, nak nak beli kan Macam contoh batu ke simen ke konkrit ke apa ke Kadang-kadang macam saya cakap awal tadi Saya kena cari material yang ganti dia That is definitely a challenge So sekarang ni kita nak buat margarita pizza. So ini uh, basically traditional pizza lah yang basic saja. Cara dia mudah aja. Macam tadi juga kita keluarkan dough kita. Lepas tu kita tolakkan angin dia ke tepi. Lepas tu kita tarik dia sikit just untuk uh, besarkan dia sikit. Tapi yang uh, ini sebab dia punya dough dah lembut. Jadi tak perlu tarik banyak sangat lah. Dia dah terbuka lah. Ingredients dia untuk margarita pizza dia simple je. Dia cuma ada uh, sos tomato. Sebenarnya dia punya background kalau Margherita pizza ni dia orang nak ikut nampak bendera Itali tu. Dia nak ada merah dia, dia nak ada hijau dia, dia nak ada putih dia kan. So itu yang dia orang ambil ingredient-ingredient yang color sama macam tu lah. Kalau kata kita nak letak basil, ikut tradisi dia, dia letak basil dekat bawah macam gini and dia bakar over uh, pizza tu. Waktu ada beza kat bawah So nak, nak bagi dia tak terbakar sangat Kita letak dia kat bawah Okay, tapi sebenarnya beza kita dah letak tadi sikit dalam dalam sos tu so tak perlu tambah banyak sangat so kita tutupkan bezel tu dengan kita punya cheese and then dia letakkan uh, olive oil so olive oil ni bila dia letak tu kalau ikutkan dia orang kata buat dalam bentuk 6 so macam ni 6 macam tu lah so dah uh, siap pizza kita kita nak masukkan ke dalam oven ialah oven yang sederhana saja dan uh, oven yang tadi kita guna tu ialah oven yang paling besar lah dari segi suhu kita memang cuba uh, dalam 400 ke 450 dan masak dia 90 saat maksimum lah macam tu jadi tak tak lama untuk masak dia. jadi kita memang kena berhati-hati uh, supaya kita tidak overshoot dia punya uh, timing tu lah yang lagi susah sebenarnya yang, yang kecil sebab kecil ni saiz dia kecil jadi kalau orang yang tak biasa dia macam uh, mungkin restriction of the space tu agak, agak restrictive sikit lah kan so ni uh, pizza yang dah siap kitalah ini uh, standard pizza margarita lah so sama macam uh, pizza tadi juga dia tepi dia dia akan uh, naik uh, crust dia kan uh, cuma yang ni uh, kita ada cheese ada basil ada sauce itu saja dengan olive oil tadi lah yang kita letak tu saya akan stick dengan buat oven dan buat pizza kelas bukan sebab apa uh, saya rasa kalau contohnya saya yang niaga pizza uh, takkan saya nak share secret dengan uh, orang lain nanti orang lain uh, jadi saya punya kompetitor lah tapi kalau saya buat macam ni saya tak ada restrictions untuk um, ajar orang anything share with anybody anything sebab it's not my area uh, my area is this You all buat. I will try to support you as best as I can sampai you berjaya. Boleh contact saya. Saya more active in Instagram dan Facebook. Tapi Facebook pun aktif juga. So, at adelaowens underscore my. Boleh follow saya kat situ. Uh, dalam tu pun ada kita punya WhatsApp number. Ada kita punya online store. Boleh uh, check and browse. Kalau ada apa-apa soalan, boleh contact saya kat situ lah.